Ada orang stuck, ada orang stuck dalam rumah kuning. Perlu bantuan, perlu bantuan. Hujan turun lebat, hujan turun lebat. Hujan turun lebat semula. Sekarang ada seorang ni tengah cari macam mana nak selamatkan. Ada orang stuck dalam rumah kuning ni. Allah tolonglah, selamatkanlah semua penduduk. Tolong guna. Hujan semakin lebat, hujan semakin lebat. Dekat section 17 kan? Dekat Shah Alam. Dekat Shah Alam. Nampak. Section 11 ni ha, nampak tu ha. Nampak tu. Tengok ha, banjir nampak. Eh, section 13 eh, prof. 13, section 13. Section 17. Kita tengoklah ha tu. Okey. Polis tengah air dia kena ambil gambar pula. Oh, banjir teruk. Tak boleh nak balik Perak. Bye-bye. Maybank. Barang. Bawa pergi cash counter aku. Hatilah. Weh, kini jual. Kini jual tu mahal tu. Jom kita balikkan. Kau. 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 Kau.
kita nak turun tu macam mana, ya Allah. Kami dalam jaya insya-Allah. Adam.